Okay, assalamualaikum dan salam sejahtera. <coughs> okay, assalamualaikum dan salam sejahtera. So hari ini kita sambung uh, sedikit sahaja berkenaan dengan open channel. Ini adalah uh, bab yang terakhir di dalam tajuk open channel. So kalau uh, sewaktu kita belajar Frit 1, Frit 2 dulu Kita bermula dengan uh, Belajar kadar alir dan sebagainya Dan akhirnya kita akan bersambung dengan uh, Belajar Bernoulli Equation So di dalam Open Channel Sebelum ini uh, kita belajar tentang Pengiraan kadar alir, pengiraan uh, Velocity dan sebagainya Dan uh, sekarang kita akan belajar Berkenaan dengan energi Ataupun Uh, equation yang macam mana yang boleh kita gunakan untuk reflect perubahan tenaga pada aliran Ia berkaitan dengan uh, Bernoulli equation juga Tetapi kita dah simplified kan dan dia akan berubah sedikit berubah bentuk Dan uh, dikenali dengan uh, nama uh, specific energy sebenarnya So dia dia tak pakai Bernoulli equation lagi Dia hanya reflect pada energy yang uh, ada pada air tersebut jadi uh, kita akan melihat energy principle for open channel flow. So energy at particular point in the channel is potential energy and kinetic energy. KSP yang saya uh, nyatakan pada kuliah yang lepas kita beranggapan bahawa uh, air yang mengalir di dalam uh, open channel flow ini lebih kepada potential energy kerana air akan mengalir disebabkan oleh kedudukan uh, graviti. Maknanya kedudukan uh, dia yang tinggi. Oleh itu, tenaga yang ada di dalam uh, aliran tersebut akan lebih kepada potensial energi iaitu tenaga keupayaan dan bertukar kepada kinetik energi apabila ia menuruni melalui inclination ataupun melalui keceronan sesuatu uh, open channel. Uh, kita boleh bahagikan uh, tenaga ini kepada dua jenis yang utama Pertama adalah Specific Energy yang ini Dan yang kedua ialah Total Energy okay. So Specific Energy maksudnya Kita fokus kepada energi yang ada pada titik tersebut Oleh itu rumusnya boleh ditunjukkan seperti ini okay. Untuk rumus ini sebenarnya bukanlah sesuatu yang baru kerana rumus ini sebenarnya diolah daripada Bernoulli Equation so kita tahu Bernoulli Equation rumusnya adalah P over Rho G B square over 2G dan kita campurkan dengan Z dan kita ketahui bahawa tekanan yang ada pada uh, open channel adalah uh, atmospheric pressure oleh itu kita beranggapan bahawa atmospheric pressure sama dengan kosong oleh itu nilai pressure di sini kita boleh abaikan untuk keseluruhan uh, masalah. Oleh itu, rumus yang tertinggal hanyalah V2 over 2G dicampurkan dengan Z. Oleh itu, di dalam tajuk Open Channel, uh, rumus yang melibatkan energi selalunya dituliskan sebagai ini. Y campur V2 over 2G. So, kemudian... <tuh> Ini juga rentetan uh, daripada, uh, rentetan kepada bab dua nanti. Tapi saya bercerita yang sekarang. Di dalam open channel selalunya kita ataupun di dalam permasalahan flow in pipe nanti, di dalam keadaan yang lebih uh, apa nama tu, realistik, kita tidak mengukur had laju. Kita akan lebih prefer untuk mengeluarkan kadar alir. Oleh itu, kita dapat lihat contohnya apabila orang SAJ ataupun Uh, apa syarikat air Johor ataupun mana-mana pipe lah Syabas atau sebagainya mereka hanya ada flow meter mereka tidak kisah berapa halaju laju yang lalu dalam pipe mereka hanya fokus kepada kadar alir oleh itu kadang kala ada sesetengah buku dia prefer untuk menulis uh, rumus specific energy seperti ini Okay, so di sini saya harap pelajar tidak perlu apa terkejut. Kerana apa? Ia hanyalah kita kata kita substitutkan hubungan Q sama dengan AV di dalam rumus. So maksudnya kalau V kita boleh tulis sebagai Q over A. So kita hanya gantikan nilai tersebut di dalam rumus. Cuma ada sesetengah buku dia prefer menulis dalam keadaan benolik equation supaya dia boleh hint pelajar tengok oh ini benolik equation sebenarnya. Ada sesetengah buku dia prefer kepada lebih realistik berkenaan dengan pengiraan kadar alir. Cuma yang saya nak alert ialah pengiraan kadar alir di sini ialah lebih kepada pengiraan dengan menggunakan idea Manning. Jadi awak kena alert sekiranya awak ingin mengira apa nama tu open channel, so pastikan awak boleh mengira seperti yang kita belajar sebelum ini dengan menggunakan Manning equation. Kemudian satu lagi tenaga yang a Uh, yang perlu diketahui tetapi jarang digunakan di dalam uh, pengiraan Ialah kita panggil total energy So beza total energy dengan specific energy ialah Total energy akan fokus kepada sudut yang lebih besar Maksudnya the whole system kita tengok yeah. Itu sebab di dalam total energy ini Rumus yang digunakan hampir sama Tetapi ditambah dengan parameter Z di mana parameter Z itu ialah height of the channel bottom from the datum So maksudnya macam mana? Maksudnya kalau kita ada parit macam gitu, so dia dia condong dengan certain angle di sini. Kalau specific energy kita hanya fokus tentang energy yang ada oleh air dalam longkang tersebut. Okay, tetapi sekiranya uh, total energy kita akan fokus kepada tenaga yang ni, yang ada pada air tersebut pada satu datum maknanya pada satu reference point okey selalunya kalau total energy ini yang paling mudah orang nak mengira adalah berdasarkan sea level okay, jadi kalau kalau kita uh, memilih satu uh, apa nama tu memilih satu reference point kalau kita nak gunakan uh, agak sukar nanti mungkin ada point yang lebih rendah Daripada reference point tu Selalunya orang akan mengira daripada Aras laut Tetapi pengiraan uh, total energy ni kita kata Tidak banyak digunakan Kerana dalam uh, syllabus kita Kita fokus satu pengiraan yang lebih kepada Specific energy sahaja So specific energy sahaja uh, Specific energy tu memang Maksud kita hanya fokus kepada energy Yang, di, yang ada pada air Di dalam uh, Saliran tersebut okay, Kita tidak melihat Prospek energi itu daripada sudut yang lebih luas Daripada satu datum Okey kita pergi kepada satu contoh mudah Contohnya kita ada rectangular channel Lebar 2 meter dan ketinggian air adalah 1 meter Dan kadar alir adalah 4 meter padu per second Dan ketinggian daripada satu datum yang lain Mungkin aras laut atau sebagainya adalah 2 meter Oleh itu kita boleh mengira spesifik energi Dengan menggunakan uh, rumus ini kita boleh dapat specific energinya adalah 1.20 meter. Dan total energy kita hanya tambah dengan datum, ketinggian datum adalah 2. Oleh itu, total energinya adalah sebanyak 3.2 meter. Okay. So kemudian... Uh, sedikit. tu, saya ada toilet tu. Apa? Tak boleh. Okay. Uh, sebab apa ada dua square yang dekat bawah tu ah. Dua sembilan poin lapan satu ada dua square. So yang ini uh, nilai nilai Q ni. Kita ada dua rumus kan? Kita ada dua rumus. Satu V V square over 2G atau Q square over 2GA square. Square. Boleh nampak ke? Okey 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 dia guna Q lah instead of V. Ha yalah sebab dalam soalan ni kita kata dia beri Q kat sini kan. Okey okey okey. Okey yeah, so dia tu. Okey. so kita pergi tengok kepada specific energy diagram. So yang ini sekiranya pelajar masih ingat di dalam uh, kita belajar fluid mechanics 1 rasanya kita ada belajar hydraulic line uh, energy specific line kalau pelajar masih ingat lagi adik boleh ingat ke? Pernah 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 belajar kan yang tu kan? Tak ingat tu. Free yeah, zaman Pak Lah dulu. Oh, Okey tak apalah sekarang dah dah 3 PM tu tukar. Ini ni bahaya dalam rekod sebut-sebut nama PM pula. <laughs> Okey. so jadi uh, kita ingin melukis apa nama tu perubahan tenaga tersebut dan daripada situlah kita cuba mengenal pasti hidrolik jam nanti. Okey ada tujuan kita belajar uh, energy line ni. Jadi kita kata first kita ingin melukis specific energy diagram. Okay, dan kita kata untuk kita melukis uh, specific energy diagram ni kita dapati bahawa kita perlu separatekan uh, uh, graf ini kepada dua kepada dua graf sebenarnya. Kerana apa? Kerana equation kita sebenarnya ada dua. iaitu E sama juga dengan Y campur V square over 2G. Jadi, okay. so di sini kita dapati bahawa nilai y di sini adalah ketinggian air itu sendiri, maknanya kedalaman air di dalam saliran tersebut, dan v square over 2g adalah tenaga kinetik. Kita kata yang menggerakkan air tersebut. Oleh itu, kita nyatakan nilai y di sini sebagai static energy. maksudnya tenaga uh, yang yang tersimpan secara uh, kinetik, uh, static lah. Okay. Y adalah static energy ataupun kita kata potential energy dia kerana tenaga yang disebabkan oleh uh, ketinggian dan nilai Q square over 2GA square ni kita katakan sebagai kinetic energy. Okay. Jadi uh, apa yang perlu kita buat kita ada dua tenaga kita ada Y dan kita ada Q oleh itu kita melukis graf dua kali kita akan melukis satu persatu dan akhirnya barulah kita combine kan. So itu adalah idea uh, penulisan apa nama tu specific energy diagram. Okay kita pergi satu-satu dulu. Kita pergi kepada static energy oleh itu kita kata ES. Static energy sama juga dengan Y. Jadi kalau kita nak buat uh, graf untuk rumus ini for sure kita boleh dapat garis lurus. Maksudnya kalau kita ada paksi x di sini ialah e dan paksi y di sini ialah y. Oleh itu kita kata amount ataupun nilai es akan sentiasa sama dengan nilai y. So maksudnya kalau e dekat sini 10, so dia akan menghasilkan nilai y 10. Jadi for sure kita boleh dapat satu graf linear seperti ini. Okay, yang ini saya harap uh, pelajar dapat imagine apa yang berlaku bagaimana untuk melukis graf. Okay, seterusnya kita pergi kepada kinetik energi. Okay, kinetik energi daripada graf kita dapati bahawa rumusnya ialah EK kinetik energi sama dengan Q square over 2G A square. So, kemudian kita uh, mengalami masalah di sini kerana kita seolah-olah ada dua pemboleh ubah yang, yang utama. Pertama adalah Q dan pertama adalah A. Okay. Sedangkan di dalam uh, graf static energy di sini, pemboleh ubah kita Y. Jadi, kita kata makin bertambah. Macam mana kita nak gabungkan dua graf, satu Y dengan energy, Y dengan E. Satu lagi kita ada Q, kita ada A dan kita ada E, energi. Jadi kita kata tak boleh kita nak combine kan nanti sebab parameter tak sama, susah kita nak combine. Jadi apa cara yang kita buat? Kita kata kita menggunakan idea relatif. Kita tapi uh, idea dia tu uh, adalah idea relatif. Cara mudahnya ialah kita kata kita cuba menggunakan idea discharge per unit with Okay, kenapa kita menggunakan per unit width kerana Saya harap uh, pelajar boleh imagine So katakan kita ada longkang kat sini Kita ada open channel macam itu Okey dan bentuk 3D macam itu So dan kita ada air di sini Okey ini semua air So kita kata dia menjadi 3D kerana kita ada lebar okay, Sedangkan selalunya pengiraan kita Kita akan fokus kepada side view kan Daripada tepi So kalau daripada tepi ni kita akan dapati bahawa air itu hanya macam gitu je. Maknanya air itu hanya ketinggian y dengan kita berharapan width ni kita anggap k equal to 1. Kita tak tak kira sangatlah. Okey, itu yang selalunya kita kata kita belajar dalam fluid mechanics satu sebenarnya idea dia. Oleh itu kita menggunakan idea relatif iaitu kita beranggapan bahawa kita bahagikan semua nilai tersebut dengan lebar. So jadi Nilai kadar alir tersebut akan berubah nama, so kerana kita dah beri dah beri satu takrifan yang lain, so kita kata kita ubah Q ini dengan idea specific discharge, mahu maksud kadar alir yang dibahagikan dengan satu unit lebar. So jadi kita tulis Q sama dengan Q over B, maksudnya kadar alir dibahagikan dengan lebar kita dapat small Q. Dan kita kata area juga kita boleh buat equation. Kerana area di sini adalah sebenarnya kalau kita ada open channel macam itu, dia adalah ketinggian Y di sini yang didarabkan dengan B katakan. Oleh itu kalau kita masukkan kat sini kita ada Q kuasa 2. Oleh itu sama dengan Q kecil kuasa 2 dan B kuasa 2 dibahagikan dengan A kuasa 2. So A kuasa 2 sama dengan B kuasa 2 dan Y kuasa 2. So oleh itu kita boleh dapat B kita cancelkan. So kita akan dapat rumus ini. So kita boleh dapat rumus E kinetik, uh, kinetik. sama juga dengan Q square over 2 GY square. So dalam keadaan ini kita kata lebih mudah kita nak combinekan dengan nilai static energy kerana static energy kita ada rumus Y dan E sahaja dan di dalam kinetik energi kita pun ada nilai Y dan juga ada nilai E. Okey. So jadi sekiranya kita ingin plot apa nama tu graf ini. So kita akan dapat okey katakan paksi Y adalah E dan paksi eh paksi X adalah E, paksi Y adalah, e, paksi y adalah nilai Y cara yang paling mudah kita masukkan nilai. So maksudnya kita kata katakan uh, nilai satu kadar alih. Maksudnya kita anggap bahawa Q Q sama juga dengan uh, satu meter per satu meter cube per second. So kita masukkan apakah nilai apakah nilai y untuk mendapat nilai k. So kita plotkan graf tersebut. So ini adalah uh, apa sekadar kita plotkan graf sahaja. Dan yang ini saya harap pelajar kena ingat walaupun pelajar tak pernah buat uh, di dalam Excel. So, kinetic energy akan berbentuk seperti ini. Maksudnya sekiranya kita melukis paksi X adalah energi, paksi Y adalah kedalaman iaitu Y. So, kalau kita plotkan kita akan dapat uh, nilai uh, graf tersebut adalah ber berbentuk seperti ini. So, tadi yang atas kita kata graf akan dapat straight line seperti ini. Okay, so pada kinetic energy graf akan dapat melengkung seperti yang ditunjukkan. So, maksudnya dia akan melengkung seperti ini. So, di mana di bawah adalah energy dan ini adalah y. So, saya harap pelajar ingat kedua-dua bentuk graf ini. Kerana ini adalah kita kata soalan paling basic yang banyak ditanya. Sama ada dalam final ataupun di dalam test. Okay. So sekarang ni kita kata kita nak belajar untuk melukis graf lah. So katakan uh, a rectangular channel width is 4 meter. Flow rate is 12 meter cube per second. Dan depth of flow is 2.5 meter. So draw specific energy diagram. And then soalan dia find critical and alternate depth. Ya, ini nanti kita akan uh, sambil apa Saya terangkan theoretical Kita akan membuat uh, calculation So jadi kita tahu bahawa Kita kena bahagikan kepada dua energi. So uh, satu adalah static energy Ataupun potential energy Dan satu lagi adalah kinetic energy Untuk potential energy kita agak mudah Kerana kita hanya menggunakan rumus E Sama juga dengan Y Tetapi untuk kinetic energy Kita kena ubah sedikit rumus dia menjadi y campur q square 2g y square. So untuk mencari q di sini sama juga dengan 12 dibahagikan 4. So kita dapat 3 meter square per second. So andai kata kita masukkan semua sekali nilai ini. Okay dan kita belajar untuk buat graf. So apa yang berlaku? Kita kata kita buatlah dua graf. Pertama kita kata kita anggap bahawa nilai Y ini berubah 0, 0.2, 0.3, 0.4 sehinggalah 4 katakan. Kemudian kita tahu bahawa E sama dengan Y. Jadi tentulah nilai Y juga sama dengan E. So kita kata nilai Y akan sentiasa sama. So jika, e, eh, jika Y 2, energi pun 2. So kemudian untuk mencari kinetik energi kita menggunakan rumus ini. E sama juga dengan Y campur Q square over 2GY square. Okay, so kemudian kalau kita plotkan, kita mendapat nilai seperti ini. Okay, nilai yang ditunjukkan di dalam kolom ini. Okay. So bagaimana? Seperti yang saya katakan, kita ingin melukis total specific energy. So specific energy seperti yang kita belajar di peringkat awal di sini. So ia adalah hasil tambah. Hasil tambah di antara static energy dan juga kinetic energy. Jadi apa yang perlu kita buat ialah kita hanya tambahkan kedua-dua nilai tersebut. Jadi maksudnya total energy di sini ialah hasil tambah nilai ini dengan nilai ini. Okay so kita pun kita buatlah dalam Excel. So kita tambah dan kita dapat satu set nilai tenaga. So jadi kalau kita in realistic kita plot kan apa yang kita dapat ialah untuk static energy kita boleh dapat straight line macam gini. Okey, untuk uh, kinetic energy kita boleh dapat satu line bengkok seperti ini. Okey, tetapi hasil tambah kedua-dua tenaga ini ia akan menghasilkan satu garisan seperti ini. So, rule of thumbnya ialah okay, kalau kita ada paksi seperti ini, kita tahu ini adalah static energy dan ini adalah kinetic energy. Dan saya harap awak dapat melukis bahawa specific energy ataupun hasil tambah di antara kinetic dan juga static energy akan menghasilkan garisan seperti ini. Satu garisan lengkung di antara dua garisan tu maknanya garisan ini pun tidak akan cross yang ini. Yang bawah pun tidak akan cross yang bawah. So jangan awak lukis macam gini, macam gini, macam gini. Ada ambil macam gini ke? Ah, tak, tak boleh. Dia mestilah garisan itu berada di antara kedua-dua garisan tersebut. Doktor? Ya. Yeah. Uh, energi yang total tu kita tambah gitu saja. Kita tambah gitu aja. Tak payah bagi dua. Tak payah bagi dua. Okey boleh ke? Karena kita tak bahagi 2 sebab apa? Sebab dalam rumus ni mana kita ada mana ada bahagi 2. Ini adalah static energy, ini adalah kinetic energy. Kan kita campur je dua.